Assalamualaikum, salam sejahtera guys. Selamat datang ke channel YouTube Faizal Kapli. Okey, hari ni kita ada sebiji Azhar. Jadi dia akan buat setup adjustable. Lepas tu pasang APF oil cooler. Lagi apa lagi lah? Okey, dia servis minyak hitam dengan minyak gearbox lah. Okey, stay tune. So yang ni dia punya external oil cooler dengan hose. Kita ambil hose 10 kaki lah, senang. Lebih tak apa, jangan kurang. Okey, ni oil cooler. Jadi ni minyak gearbox original Pro 2 dan minyak enjin Alright. Okey, kereta ni dulu dah pakai bar cover yang kita buat sweat. Bar cover, lepas tu servo brake double layer. Alright. Lepas tu pasang sekali lah meter water temp semua kan. Dia regular customer kita lah. Okay, tune guys. Jadi dia dah pakai Brembo 4-pot F40. Okay, lepas tu adjustable, spring dia tukar lain. Jadi kita akan set up balik lah dia punya spring dia. Jadi belakang dia pakai SM4 adjustable A1 lah. A1 so far ok lagi, tak ada bocor. Ok, jom kita buka bumper dia dulu. Ok guys, so kita dah buka dia punya bumper. Jadi minyak hitam dengan minyak gearbox kita tukar sekali lah. So kita buka dia punya cover kipas. Lepas tu kita dah cabut hose ni. Nampak? Hose ni dengan yang bawah tu. Jadi kita akan buat yang ni dan juga bawah tu pergi dekat external oil cooler lah. Alright. Lepas tu yang adjustable lagi kita buat. Kita settlekan yang ni dulu lah. Okey, saya kita akan tanda lah dia punya oil cooler. Kat mana kita akan letak dia. Dia tak boleh ke tepi sangat. Ke tengah sikit lah, buat cantik. Jadi hose kita dah pasang. Hose oil cooler kita pasang sini dan juga bawah ni. Okey. So laluan dia macam ni lah. Dia akan lalu sebelah sini. Lepas tu dia akan keluar sini ya. Oil cooler. Okey. Lepas tu lagi kita akan sambung ke oil cooler lah hose ni. So yang ni kita dah settle, kita akan masuk balik cover kipas tu. Okey, hose kita dah pasang. So dah complete pasang sini. Kan. Hose pun lalu cantik sini. Okey, kita keluar sini. Lepas tu kita akan sambung ke oil cooler pula. Okey. Sekarang tengah duk buat ni gantung oil cooler. Sebut lubang sini. Okey. Lepas tu kita akan tengok lah macam mana rupa dia. So yang belakang ni kita dah adjust dia punya body shift. Yang asal tadi dia agak panjang . So yang ni kita dah sukat tadi ngam-ngam tayar dengan fender. Jadi kita adjust dia anggaran 12-120mm lah dia punya panjang body shift tu. 120mm. So yang ni untuk tinggi rendah tu kita akan kekalkan lah. Jadi tayar depan pun kita dah masuk. Spring kita adjust dia punya kompres tu bagi sikit lah naik dia. Okey, daripada yang asal dia kurang kompres sangat. Jadi kita naikkan dia sikit lah, 10mm lah naikkan dia biar dia kompres. So oil cooler kita dah pasang. Frame semua kita dah pasang. Jadi kita akan masuk fitting tu, kita akan sukat dia punya hose dia lah. Panjang hose dia. Alright. So settle lah macam tu. Alright, so kita dah siap pasang external oil cooler. Okay,
Jadi hose laluan dia macam ni. Okey. Tune eh. Lepas tu kita dah tukar minyak enjin, tukar minyak gearbox. Sekali jalan. Dengan coolant kita buka tadi lah. Kita masuk balik coolant dia. Jadi laluan hose dia. Okey, sini kita lepik getah sikit. Supaya getah hose ni dia tak makan lah. Okey. Takut gesek lah. Tu yang dia makan bocor lah kan. Jadi kita elakkan bocor lah. Getah biasa dia akan ada jangka hayat dia lah. Mungkin dalam 3-4 tahun je tu boleh lah tukar getah lain. Tukar hose lain. Alright. So tune guys, tak ada bocor. Saya kita akan masuk bumper lah. Jadi sementara tu kita warm up dulu lah. Nak tengok dia punya sukatan minyak dia. Biasanya kalau untuk Azhar facelift yang stick depan ni, dia pakai 3 liter. So bila dah masuk oil cooler ni, dah jadi 3 liter lebih lah. Mungkin dalam 3.5 liter macam tu lah. So apa-apa kita warm up dulu. Jadi kita masuk bumper dia. Geng Azhar biru. Okay, so dah siap pasang oil cooler, siap pasang bumper. Okay, kita tengok sini, macam tu lah. Ganas, nampak ganas. Dah macam intercooler. Tune eh. Okay. Okay guys, so dah settle. Tinggal masuk nombor plate. Lepas tu kita test drive. Padu-padu. Okay guys, so kita test drive. Lepas set up adjustable, kita bawa jalan-jalan dulu lah. Lepas tu sehari kita akan tengok dia punya camber dia dengan lever minyak dia. Sebab tadi kita isi 3 liter. Kita tengok dia punya apa kapasiti minyak dia lah. Berapa nak kena top up lagi. Alright. Jadi yang ni adjustable A1 dengan Pro Expert. So kalau siapa nak adjustable, boleh roger-roger kita lah. Kita bagi harga siap pasang. Lepas tu waranti 1 tahun. Alright. Lagi satu, yang ni Azhar ni dia pakai rim 17 ha. 17, tayar 205, 45. Tune guys. Sesedap rasa. Okay, di laluan yang biasa kita bawa laluan jalan beralun untuk test dia punya comfort dia macam mana. Yang ni adjustable ni spring dia dah tukar lain. Satu hari spring dia patah, jatuh lubang, patah spring. Nasib baik spot ring tak bengkok. So dah tukar lain. Alright, so kita dah siap set up adjustable dan juga pasang oil cooler. Sekali dengan servis lah, minyak tangan, minyak gearbox. Okey, jom kita review dulu.
Okay, so jangan lupa like, share and comment di YouTube Faizal Capri channel. Kita jumpa lagi di next episode. Assalamualaikum. Bye. Nice.